dengan Datuk Johari Abdul muncul untuk memperkatakan lagi berkaitan dengan soal kedudukan Ketua Pengarah JKR. Isu kedudukan Ketua Pengarah JKR. Hari ini dalam muka depan berita-berita harian, lima kesatuan sekerja telah memperakui apa yang saya sebutkan semalam. Apa yang saya sebutkan semalam, lima kesatuan sekerja telah memperakui bahawa apa yang saya katakan semalam, iaitu sebarang pertukaran dan peminjaman yang nak dibuat dalam urusan Ketua Pengarah JKR Dato' IR Judin ini mesti mendapat persetujuan tiga pihak. Pertama sekali ialah pihak peminjam iaitu CIDB, keduanya JKR sendiri yang nak keluarkan Judin, dan yang ketiganya lah batang tubuh peribadi iaitu Datuk Judin itu sendiri. Dan kemudian barulah diangkat kepada GPA dan diangkat kepada Suruhanjaya Perkhidmatan Awam, dan kemudian barulah diangkat oleh Ketua Setiausaha Negara kepada mohon perkenan ke bawah duli Tuanku Yang di-Pertuan Agong. Tetapi apa yang telah berlaku, nampaknya batang tubuh Datuk Dr. Ayer Judin ini tidak memberikan persetujuan terhadap tawaran yang telah pun dibuat, perpindahan dan peminjaman yang telah pun dilakukan oleh Ketua Setiausaha Negara. Tetapi apa yang berlaku ialah Ketua Setiausaha Negara telah pun membuat pertukaran tersebut dengan telah menyatakan bahawa telah mendapat perkenan ke bawah duli Tuanku Yang di-Pertuan Agong. Ini menunjukkan bahawa Ketua Setiausaha Negara telah melakukan penipuan terhadap Yang di-Pertuan Agong, melakukan satu penipuan dan pembohongan terhadap Yang di-Pertuan Agong. Kerana sebelum Ketua Setiausaha Negara mempersembahkan ke bawah duli Tuanku Yang di-Pertuan Agong, dia mesti mempersembahkan sesuatu yang telah selesai dari sudut proses-proses yang perlu mendapat persetujuan tiga pihak tadi ini. Tetapi dia tidak mendapat persetujuan batang tubuh Datuk IR Judin. Tetapi dia kemukakan kepada Tuanku Yang di-Pertuan Agong, seolah-olahnya dia memberitahu Yang di-Pertuan Agong bahawa proses itu telah pun selesai. Seolah-olahnya ya, Judin telah pun bersetuju atas peminjaman dan pertukaran ini. Dan ini jelas menunjukkan bahawa satu penipuan telah berlaku ke atas Yang di-Pertuan Agong dan dilakukan oleh Ketua Setiausaha Negara. Dan saya kira bahawa suatu yang sangat malang apabila Ketua Setiausaha Negara boleh melakukan pembohongan yang besar terhadap tunggak negara kita, iaitu Ketua Negara, iaitu ke bawah duli Tuanku Yang di-Pertuan Agong, suatu yang sangat memalukan. Dan saya menganggap bahawa ini suatu yang tidak harus berlalu begitu sahaja. Perlu ada tindakan yang segera yang harus dibuat oleh Perdana Menteri. Dan saya kira bahawa tindakan yang dibuat ini ialah tindakan yang ada kaitan dengan keperluan-keperluan politik dan ada kaitan dengan kepentingan politik pihak-pihak tertentu dalam kerajaan, khususnya dalam JKR sendiri. Dan saya minta supaya Ketua Setiausaha Negara ini mesti ditamatkan perkhidmatan beliau. Mesti ditamatkan perkhidmatan beliau kerana telah menimbulkan kucar-kacir dalam pentadbiran awam dalam negara kita ini. Dan dia telah gagal. Sepatutnya beliau sebagai seorang Ketua Setiausaha Negara harus mempertahankan kedudukan penjawat-penjawat awam ini, penjawat-penjawat awam, dan mempertahankan integriti penjawat-penjawat awam. Tapi sekarang dia lebih banyak mempertahankan kepentingan politik yang ada dalam kerajaan, sehingga terpaksa menyingkir pegawai yang punya integriti dan juga credibility dan accountability yang sangat tinggi seperti mana Datuk IR Judin. Yang keduanya saya nak minta ialah supaya rombakan kabinet perlu dibuat segera untuk memastikan supaya Kementerian Kerja Raya memperoleh seorang menteri yang baru yang mampu untuk melaksanakan tugas. Kerana saya percaya dan saya yakin bahawa isu yang membabitkan yang kita perkatakan hari ini, isu ini ada kaitan dengan kedudukan menteri. Ada kaitan dengan menteri yang gagal untuk menyelesaikan permasalahan ini. Dan malah ianya adalah punca daripada menteri sendiri yang tidak dikatakan tidak begitu selesa dengan integriti yang ada kepada Judin. Dan saya katakan bahawa menteri ini perlu ditukar ataupun dirombak, maknanya perlu menteri baru, dan dia tidak seharusnya berada lagi dalam kabinet ini. Jadi dua perkara ini yang saya minta
perlu dipertegaskan oleh pentadbiran kerajaan di bawah Najib ini, tamatkan ketua setiausaha negara dan rombakan terhadap kementerian, rombakan kabinet untuk memastikan bahawa JKR mendapat seorang menteri yang baru untuk membolehkan supaya keadaan kucar-kacir di JKR itu dapat diharmonikan kembali. Dan sekali lagi saya pertegaskan, kembalikan Judin sebagai ketua pengarah JKR dan letakkan Datuk Makno sebagai ketua pengarah mana-mana agensi, kerana maruah Datuk Makno juga harus dijaga, kerana bukan kehendak beliau untuk berada di situ, tetapi adalah kerana perancangan ataupun penipuan yang dibuat oleh Ketua Setiausaha Negara dan juga kepentingan politik yang ada dalam kerajaan, khususnya yang ada dalam JKR. Okay, terima kasih Datuk Jo. Sementara Datuk Mahfuz tadi mencadangkan bahawa rombakan harus diambil oleh Perdana Menteri bagi memastikan menteri yang bertanggungjawab terhadap JKR ini diperkenalkan dengan muka baru. Saya melihat masalah yang tidak juga kurang pentingnya ialah kredibiliti Ketua Setiausaha Negara itu sendiri. Saya melihat Ketua Setiausaha Negara memain peranan seolah-olah beliau orang politik. Kita lihat bagaimana kekecohan pelantikan Setiausaha Kerajaan Negeri Selangor. Prosedur tidak diikut. Walaupun Kerajaan Selangor tidak mengatakan tidak mahu terima Setiausaha Kerajaan baru, tetapi prosedur-prosedur haruslah ikut. Kerana itu ialah amalan-amalan yang telah pun diikuti sekian lama. Tetapi tidak, beliau buldos. Walaupun berlaku kekecohan, walaupun berlaku pandangan yang berbeza, tetapi beliau tidak ikut. Dan sekarang ini berlaku pula dalam pelantikan ketua pengarah yang baru dan perpindahan ketua pengarah yang lama. Jadi bagi saya, KSN sudah sampai ke penghujung. Saya rasa orang yang telah pencin ini tidak mempunyai idea lagi. Oleh demikian, beliau lebih bersifat memain peranan sebagai ahli politik dengan harapan untuk mendapat sokongan daripada pihak-pihak tertentu, khususnya Perdana Menteri, bagi memastikan beliau terus berada di situ sekian lama. Dan ini sekali Gus menidakkan peluang-peluang pegawai-pegawai kanan yang lain untuk naik pangkat. Jadi mungkin dia akan dapat lagi extension untuk kali keempatnya. Lepas tu lagi sekali orang-orang lain tidak boleh naik pangkat. Dalam keadaan saya rasa kalaulah beliau hebat sangat, kerajaan harus mengambil beliau menjadi konsultan saja ataupun lantik jadi senator. Lepas tu jadi menteri lah. Kan? Daripada jadi, lebih jadi orang politik. Bermain politik. Sekarang beliau bermain politik. Dan ini saya rasa dengan tindakan KSN ini, demoralize seluruh jentera pertabiran awam. Politik, politician come and politician go. Kerajaan, menteri-menteri datang dan kerja menteri-menteri pergi. Yang tinggal ialah pentadbir-pentadbir dan penjawat-penjawat awam. Mereka inilah sebenarnya tulang belakang kerajaan yang terus memandu kerajaan untuk melaksanakan apa yang telah pun kita bincang ke dalam Dewan. Jadi ahli-ahli ataupun orang-orang yang terlibat sebagai penjawat awam tidak boleh main politik, kerana harus ingat ahli-ahli politik seperti yang saya katakan datang dan pergi. Tetapi kalau sekiranya pegawai-pegawai dan penjawat-penjawat awam tidak dilihat neutral, tidak melaksanakan semua tugas-tugas yang diberikan demi rakyat, jadi akhirnya semua orang main politik. Jadi dahlah politician bermain politik. Lepas itu sekarang pekerjaan juga nak main politik. Jadi saya meletakkan kesalahan besar, apa jugalah keadaan, saya meletakkan kesalahan besar ialah di atas bahu Ketua Setiausaha Negara yang nampaknya bermain politik sekarang.